dia adalah magic damage, dan ingat pembaharuan baru ni di mana magic damage juga bagi damage 100% kepada target. Jadi Haris merupakan antara hero yang terbaik untuk melakukan split push juga dan berhadapan dengan Cloud. Memangnya pilihan yang terbaik. Oh, dan Kaja sebagai last pick, saya nak tanya Poji sebelum kita masuk dalam game. Tengok draft dua-dua, yang mana satu Poji lagi minat? Pada pilihan saya tadi lah, kan saya nampak Homeboy sebab ada MM. Potensi. Ada MM. Ya, berpotensi untuk mencuri tiang tanpa ragu. Yang saya risau juga adalah Zon menggunakan Kaja. Tapi dengan tu, itu saja daripada saya dan Harapkan ide saja. Tanpa melengahkan waktu lagi, mari kita masuk dalam perlawanan yang kedua antara pasukan Homeboys menentang RSG Malaysia. Dan kali ini mencari kemenangan yang pertama untuk mereka. Zon diangkat terlebih dahulu ke belakang dalam keadaan yang bahaya. Slow movement speed yang telah diberikan daripada rama-rama yang dikeluarkan oleh Izanami sebentar tadi membuatkan dia terpaksa melarikan diri. Kita boleh dengar sorakan kedua-dua pasukan. Fans memberikan sokongan kepada Homeboys dan juga RSGMY. Oh, menariknya apabila Izanami yang akan menggunakan Angela untuk di bahagian mid lane. Seperti yang kita bincangkan tadi sebenarnya, Angela boleh letak dekat bahagian mid lane juga. Kalau berikan kepada pasukan Homeboys, Warlock akan melakukan perkara yang sama. Jadi sekarang ni, Angela sebenarnya antara hero yang sentiasa dipilih ketika masuk dalam competitive scene. Ya, antara menyebabkan fokus kepada instead of damage, dia memberikan fokus kepada utility untuk berikan lebih banyak defensif kepada pasukan RSGMY. Sekarang ni nampaknya mereka cuba untuk berkumpul dekat kawasan turtle di bahagian atas, tapi bahagian bawah sekarang ni Mas nampaknya pergelutan di antara Lolils dan juga Rizel nampak seperti dimenangi oleh Lolils. Buat sementara waktu sebab kita tahu Cloud dia selagi tak ada balancing duet, dia tak ada capability untuk mudah untuk clear lane. Jadi kalau kat situ dia dah level 4, kemungkinan dia akan lebih pantas untuk buat rotation. Yap, sebut pasal rotasi, kita akan nampak bagaimana Warlock ditangkap terlebih dahulu. Datang Demon Kai. Warlock sekarang dalam masa yang bahaya. Cucuk terus, inilah dia kualiti daripada pemenang MSC RSG MY telah mendapatkan first blood. Ya, tapi masih lagi terlalu awal untuk kita katakan adakah itu satu permulaan yang baik untuk pasukan RSGMY. Di bahagian bawah masih lagi pertemuan di antara satu berhadapan dengan satu Loyal dan juga Rizel. Masih lagi memberikan fokus kepada untuk farming, berikan fokus kepada clear minion. Dan dalam masa yang sama, kedua pasukan sekarang ni cuba bergelut untuk dapatkan total. Kat sini pasukan RSGMY perlu berwaspada disebabkan Chibi memang dah improve dia punya raid 3 daripada season sebelum ni. Tapi sekarang ni macam mana dia nak retri kalau dia nak ditusuk oleh Demon Cut. Lihat macam mana cepatnya potensi ataupun reaction yang dibuat oleh RSGMY. Terus menerus menangkap seorang mangsa. Dan kredit saya perlu berikan kepada Storm. Banyak kali dia angkat orang. Ya, itulah curse daripada caster baru dia puji. Terus saja dihilangkan dan turtle pertama berjaya dimiliki oleh pasukan RSGMY. Sekarang di bahagian bawah pertemuan di antara satu berlawan dengan dua. Pasti ini mungkin akan berikan sedikit kelebihan kepada pasukan Homeboys untuk menang lane di bahagian bawah. Tapi ini merupakan satu info yang terbaik untuk pasukan RSGMY melihat tiadanya zone di bahagian atas dan juga di bahagian tengah. Buat masa sekarang, kita nampak yang pasukan Homeboys masih lagi belum ada gerakan combo yang mereka boleh lakukan. Tapi sekarang ni Storm, adakah dia akan ditarik? Tapi Zon cakap, okey, nak tarik, kena pastikan semua ready. Tapi nampak macam tadi gerakan tersebut tidak bersedia Warlock untuk menggunakan dia punya Feather Extract. Jadi mereka akan membatalkan hasrat tersebut. Gerakan terus saja berlaku di bahagian bawah. Ya, dia perlu simpan segala bentuk ultimate ataupun skill untuk dia fokuskan kepada watak-watak yang penting dalam RSGMY. Terutamanya Lolial yang sekarang ini tengah memenangi di bahagian bottom lane. Ya, tapi sekarang ni as long as Ryzen masih lagi belum berjaya untuk dijatuhkan, pasukan Homeboys masih lagi mempunyai insurance untuk sekiranya mereka ingin melakukan serangan ataupun cuba untuk menang di fasa mid game atau fasa late game. Sekarang ni melihat bagaimana dominasi yang ditunjukkan oleh kedua-dua pasukan. Nampaknya pasukan RSGMY seperti menyuruh pasukan Homeboys untuk mengikut rentak permainan mereka. Kalau sebut pasal ikut rentak kan, dia lebih kepada sekarang ni pasukan Homeboys sendiri yang tak nak bergerak agresif sangat sebabkan mereka dah biarkan Demon Kite dapatkan 2 kill. Dan masa yang sama mereka kena fikirkan dekat mana semak yang akan ada Storm. Sebabkan setiap kali dia angkat orang, itu akan jadi instant kill untuk pasukan RSGMY. Ya, dalam masa sama juga pasukan Homeboys tak nak membiarkan pasukan RSGMY cuba untuk dapatkan snowball effect, tak nak memberikan mereka power spike yang lebih pantas. Dan antara penyebab kenapa seperti dikatakan oleh Syamil untuk mereka bermain dengan kurang agresif dan cuba melihat apakah cubaan yang akan dilakukan oleh pasukan RSGMY. Dan lagi bila seterusnya akan muncul di bahagian atas, ada beberapa pemain daripada pasukan RSG dan juga Homeboys berada berdekatan dan pasukan Homeboys akan pastikan tiada sebarang cubaan untuk mendapatkan orange buff milik pasukan mereka. Ya, dia cuba untuk melengahkan lagi waktu Chibi mendapatkan segala bentuk resources yang ada bagi membolehkan mereka fokus pada turtle yang seterusnya.
dan cuba untuk memaksa memakai retribution. Lihat macam mana kawalan pasukan RSG MY berada di kawasan river tersebut. Apabila Chibi telah tertekan untuk mencari level, mereka boleh fokus untuk dapat objektif. Ini agak bahaya sebenarnya untuk pasukan daripada Homeboyz terutamanya sekali. Mereka kehilangan turtle yang kedua. Sempat ditekan dekat bahagian atas. Dekat bahagian bawah, ganking masih lagi belum bermula. Mereka hilang banyak benda sekarang ni. Benar, dan zone yang mana Balsel lagi belum ada Divine Judgment yang cukup berhasil untuk berikan kill kepada Homeboyz sekarang ni. Dia hanya menunggu masa sesuai untuk terus Judgment. Tapi sekarang ni, cantik sebenarnya angkat tu. Tapi Purify itu menyelamatkan keadaan. Ryzel masih lagi boleh bernafas. Nak tak nak dia kena guna Purify. Tapi sebenarnya cooldown dia boleh saja boleh didapatkan sekali lagi. Dah fokus pada turret sekarang ini. Storm cuba untuk berikan kepada Divine Judgment yang ditunggu. Divine Judgment yang disorak oleh Flameboyz mendapatkan kill yang pertama untuk Homeboyz. Ya, sekarang Brazil cuba dilakukan oleh Chibi, cuba untuk dapatkan repo, namun begitu masih lagi terlalu awal untuk melakukan damage yang besar. Satu pertemuan yang cukup baik ditunjukkan oleh pasukan Homeboyz. Mereka cuba untuk kembali berada di dalam game. Ada repo sekarang ni, mungkin Hadjat akan masuk ke dalam badan beliau jasadnya dan terus keluar naga daripada tanah untuk menangkap Chibi. Kemungkinan kalau tidak dapat melarikan diri, bahaya sebenarnya dan ditusuk. Icing on the cake, Demon Kite mendapatkan kill yang ketiga. Utara di belakang, dikepung oleh Zaman Force. Macam ramai dari muka. Walot terus dikorbankan buat bangsa yang keempat. Sekarang sempat keluar masuk. Cuba untuk membatalkan hasrat dapatkan turret di bahagian tengah. Namun kecundang jua. Tuan-tuan dan puan-puan, lihatlah betapa lajunya gerakan daripada Repo. Ini disebabkan dengan Quantum Charge. Kita nampak betapa agresifnya Yuzong sebentar tadi. Lepas dia turun, dia punya movement speed, dia punya meningkat naik sangat-sangat mendadak. Dan macam mana pasukan Homeboyz nak react tersebut dengan adanya Izanami, Love Wave, dia akan lambatkan lagi pergerakan pasukan Homeboyz. Sekejap lagi, ini memudahkan lagi tugas Demon Kite untuk memudahkan lagi atau menghancurkan pemain-pemain daripada pasukan Homeboyz. Dan satu lagi turret milik pasukan Homeboyz berjaya dijatuhkan. Pasukan Homeboyz sekarang ini berada dalam situasi yang cukup genting. Nak tak nak, mereka kena kembali bangkit. Pasukan RSGMY mengintai peluang ini sebaik mungkin untuk menghukum pasukan Homeboyz. Dan sekarang ini apa yang saya risaukan adalah sempat apa yang boleh dia lakukan selain daripada sini pushing. Sebab kita lihat bagaimana level pasukan RCMY telah meningkat naik berbanding dengan Homeboyz sekarang ni. Sempat seakan-akan damage dia tidak akan dirasakan terutama di bahagian mid game ke late game. Awal lagi ni sebenarnya untuk pasukan Homeboyz, tapi pasukan RSGMY, gerakan early game mereka sangat-sangat kemas. Seakan-akan mereka dah baca minit keempat akan ada orang dekat sini dan mereka lakukan perkara tersebut dengan sangat-sangat cemerlang. Ya, satu kill berjaya untuk dapatkan sebentar tadi, tapi sempat. One on one sekarang ini damage yang cukup besar. Adakah yang akan dikorban? Jawapannya ya, inilah problemnya. Sempat one on one bersama dengan Haris. Loliao dapatkan kill tersebut dengan mudah. Laju kan Yuzong tu. Dia menunjukkan macam pemain masa tahun season 7 Lolia sebentar tadi. Tapi ya, seperti dikatakan oleh awak, Syamilo memang sangat-sangat laju. Lagi kalau dibantu dengan pergerakan yang menyebabkan sedikit sebanyak perlahan yang dikeluarkan oleh Izanami sendiri, yang menyebabkan lebih banyak lagi efek yang terkena kepada pasukan Homeboyz. Yang sekarang ni terpaksa bermain secara bertahan 5/1. Kita baru masuk minit yang ke-8, tapi dominasi yang besar ditunjukkan oleh pasukan RSGMY. Tapi keberkesanan untuk menggunakan Quantum Charge tu sendiri sebenarnya sangat baik sebabkan efek daripada Shah Essence telah pun dikeluarkan, jadi diperlukan movement speed tambahan. Dengan adanya Quantum Charge, dia boleh bergerak dengan lebih agresif. Dan kita lihat juga bagaimana Demon Kite menggunakan talent daripada Impure Rage. Jadi kat sini dia tak gunakan mana, bermakna dia akan transfer kepada HP. Jadi dia boleh menjadi lebih kebal. Dan pasukan RSGMY, saya boleh katakan kat sini, snowball sedikit demi sedikit berjaya untuk dapatkan. Penggunaan emblem yang cukup unik oleh Demon Kite sebenarnya memberikan kita pengetahuan yang tambahan lah sebenarnya. Dan apa yang kita lihatkan berhasil setakat ni untuk pasukan RCMY dapatkan domination yang cukup besar. 5/1. Turret satu persatu telah pun dijatuhkan. Homeboyz perlu lakukan sesuatu. Ya, lagi-lagi dengan kita akan melihat Lord yang pertama akan muncul di bahagian bawah. Melihat bagaimana pergerakan kawalan map yang ditunjukkan oleh pasukan RSGMY. Saya tak terkejut kalau mereka mampu untuk dapatkan Lord. Walaupun zoning telah pun dilakukan oleh pasukan Homeboyz, mereka menunggu saja ketibaan pemain-pemain daripada pasukan RSGMY untuk mengintai. Sekiranya pasukan RSG melakukan kesilapan-kesilapan yang kecil yang mampu untuk dihukum oleh pasukan Homeboyz. Yang telah digunakan lah. TB cuba menahan lot tersebut dan tarik keluar
untuk memancing pasukan RC. Dan sekarang ini Ripo telah Mereka sempat dapat. melawan. Cuba untuk tangkap Warlord tapi tiada lagi Spirit Extract Ryzel. dibuat. Blazer dibuat. Ryzel dalam keadaan yang bahaya di bahagian belakang. Blazer Ripo. Lolial. EXP tradisional. Dan satu lagi. Ketendang untuk Warlord. Telah pun dikorbankan 4 orang gugur dalam medan pertempuran sebentar tadi. Ripo. Damage yang besar. Agresif yang sangat-sangat pantas. Berjaya untuk target yang sebenar. Buatkan mereka nampak lagi cantik. Okey, saya tahu ini adalah baru game pertama untuk pasukan RSGMY tapi wow, Lolial seakan-akan mendapatkan prestasinya yang lama. Yang terprime Lolial. Ini yang kita mahukan daripada God Laner untuk pasukan RSGMY sendiri dan pasukan Homeboys. Mereka lah keadaan yang perlu bertahan. Ada high ground, ada Cloud, yes, merupakan seorang marksman. Tapi ketika ini, sukar untuk kita katakan dengan 7,000 perbezaan gol RSGMY. Ya. Mereka boleh masuk saja benteng pertahanan untuk pasukan Homeboys. Saya Inilah rasa snowball sebab dia. Lolial buang huruf Z kat belakang tu, dia terus jadi lain lah. Bisa Lolial lah. Saya pun dia lagi real lah pemain ni. Dan memang sangat-sangat tukar untuk pemain daripada pasukan Homeboys untuk menangkap pemain ini sebab Divine Judgment nampaknya tertumpu kepada pemain yang pergi ke arah hadapan. Jadi Zon tak ada masalah, hanya menggunakan ultimate tersebut untuk menarik pemain tersebut. Dan sekarang ni Fade Extract terus saja dilepaskan untuk menjatuhkan Lord yang pertama ini. Jadi tanpa sebarang masalah pasukan Homeboys mudah untuk melakukan pertahanan. Dah kelebihan apabila mereka menggunakan high ground kat sini mudah, tapi sekarang Storm cuba untuk lakukan sesuatu. Mungkin ada satu angkatan yang boleh dibuat, pengangkatan yang dibuat untuk pasukan Homeboys sendiri, tapi dilihatkan pasukan Homeboys lebih berhati-hati ketika ini. Tidak lagi boleh untuk melakukan kesilapan. Ya, untuk pasukan Homeboys mereka perlu bertenang terlebih dahulu sebabkan dua-dua masih lagi mempunyai winning condition mereka masing-masing di pihak RSGMY dengan 7,000 perbezaan gol. Saya boleh cakap yang winning condition mereka meningkat dengan sangat-sangat mendadak. 80% kemenangan ini boleh didapatkan oleh mereka kalau mereka tak lakukan sebarang kesilapan. Untuk pasukan Homeboys, apa yang mereka boleh lakukan sekarang ni adalah setup daripada Zone sendiri. Dia bukan lebih pada setup secara keseluruhan, because target yang betul. Kalau mereka nak dapatkan Storm, mereka kena pastikan yang bila Divine Judgment digunakan kepada Storm, instant die. Kena matikan dia cepat-cepat. Kalau tak, ini akan jadi counter engage daripada pasukan RSGMY. Tapi berita yang mungkin agak buruk untuk pasukan Homeboys sebabkan kalau Storm siapkan dia punya immortality, saya rasa tak berbaloi untuk dapatkan Storm. Lebih-lebih dapatkan just cari Lolial. Mana tahu kalau hard guard digunakan kepada Storm untuk menyelamatkan beliau. Jadi itu pun akan menyukarkan lagi, menyulitkan lagi Homeboys untuk korbankan siapa-siapa saja yang di pick off oleh Zone. Ya, ini akan jadi satu tugas yang sukar untuk Zon untuk menarik mana-mana target yang lebih penting. Adakah akan berikan fokus kepada Izanami terlebih dahulu untuk mengurangkan fokus Hardguard, atau memberikan fokus kepada Lolias untuk tidak boleh ada damage yang besar dengan adanya Chrono Dash, dengan adanya Zaman Force untuk menyebabkan lebih banyak lagi area of damage yang boleh dikeluarkan oleh pasukan RSG. Jadi Zon kena berfikir dengan lebih bijak untuk menarik target yang penting untuk pastikan Homeboys boleh ambil advantage terhadap tarikan tersebut. Kita nampak bagaimana sedikit demi sedikit pasukan Homeboys dah berani untuk keluar sedikit sebabkan dengan damage yang mereka boleh keluarkan. Tapi mereka tak nak gerak seorang dua saja, mereka gerak 3 sekaligus, di mana dengan adanya Zone, Warlord dan juga Ryzel, mereka akan dapatkan satu demi satu turret dan memberikan tekanan laning yang agak baik untuk pasukan RSGMY berpecah. Tapi sekarang ni apabila masuk dekat kawasan pengambilan objektif, terutamanya dekat bahagian Lord, bagi pendapat saya masih lagi boleh dimenangi oleh pasukan RSGMY. Disebabkan kena ingat, once Fatal Strike berjaya untuk dibatalkan, pasukan RSGMY terutamanya untuk Demon Knight, dah tak ada orang boleh cari dia. Ya. Dan satu lagi saya nak highlightkan dekat sini, saya suka apa yang dikatakan oleh C. Sekarang ni, Kajar nak tangkap siapa? Dia, kalau dia tak cuba tangkap Izanami, main watak yang cukup penting untuk membatalkan Hardguard. Sekarang ni Izanami tengok kat mana? Saya nampak dia dah 5 minit duduk dekat situ. Dia dah 5 minit mengelakkan diri dia daripada tertangkap. Tunggu masa saja dia untuk buka Hardguard. Dan sekarang ni Ripo terbang di kayangan. Cuba untuk memberikan harassment kepada TB. Tapi sempat sekarang ni. Fokus Hardguard itu kepada Lolial. Lolial menggila. Mungkin Zaman Force akan dibuka. Sekarang ni Zone akan dikorbankan terlebih dahulu. Ryzel! Nyawa yang akan mampu untuk dikorbankan. Namun tidak. Zaman Force dibuka. Fokus kepada TB. TB diasal oleh 3 orang. Izanami mendapatkan kill. 2 dikorbankan oleh RSGMY. Saya baru nak kata, masuk minit ke-13, lepas daripada Ryzer dah dapat item yang diperlukan, dia dah mampu untuk bergerak secara agresif. Dan hasilnya berjaya untuk mencuri Lord buat pasukan Homeboys. Dan ini secara tak langsung berjaya untuk lakukan sesuatu, tetapi Lolial. Lolial satu perkara yang baik, dia jatuhkan seorang pemain iaitu Warlord, tapi Sepat tidak mampu untuk membalas dendam terhadap pengorbanan kawannya. Tapi ini adalah
patch yang baru sebenarnya. Dapat Lord, kalau hilang 2 orang pemain, game tu still adalah 50-50. Di mana yang terkorban tu pula adalah Chibi, begitu juga dengan Warlord. Pemain yang sangat-sangat penting untuk mereka bergerak ke hadapan untuk mengiringi Lord. Ketika mana 2 pemain ini dijatuhkan, pasukan RSGMY, ya mereka kehilangan Lord ini, tapi mereka tak hilang kawalan map secara sepenuhnya. Dan kita nampak bagaimana untuk Haris sendiri, dia boleh solo kill sahaja sama-sama kat bahagian hadapan dengan adanya Oracle. Pertambahan daripada sudut shield. Manakala untuk Angela dengan ada Ice Queen Wand, dengan adanya fleeting time, utilities item yang akan menyebabkan sedikit sebanyak akan mengganggu pasukan Homeboys. Dan dengan adanya Enchanted Talisman, dia boleh spam dia punya skill, Love Wave. Dia boleh gunakan dia punya ultimate iaitu Heart Guard beberapa kali. Dan ketika ini untuk pasukan Homeboys nak cari Izanami pun, dia tak ada dekat map, dia dekat base. Dia dekat base. Itu jadi masalah. Macam mana dia nak cari bagi orang kat base? 4 orang yang lain settlekan map, dia duduk kat base tunggu masa untuk buka Hagat. Dia bukan 5 lawan 1 dah. Jadi 1 lawan 4. Jadi ini yang perkara yang pasukan Homeboys kena ambil kira bagaimana untuk menangkap. Kalau okey sekarang ni diorang dah tahu dah tak ada Izanami. So, nak tak nak mereka kena dapatkan Lola tapi tadi sempat ada cuba untuk dapatkan pemain tersebut, tapi Izanami terus datang menggunakan Hagat, terus susah untuk nak dapatkan pemain tersebut. Kita boleh nampak improvement daripada pasukan Osil. RSG. Dapat Sekarang Zon. ini, namun sekarang Joem, Zon bergunakan flicker. Tiada lagi surprise yang boleh dibuat untuk engagement dibolehkan oleh Zon. Tapi Zon sekarang dia asak. Tak boleh nak larikan diri. Ini dah teammate lama datang. Cuba mengganggu. Dimonkan datang. Tolong habiskan saja. Satu lagi kill diberikan 13. Berbalas dengan 3 untuk RSGMY. Ya, semakin lama semakin sukar untuk pasukan Homeboys mempertahankan game yang pertama. Mereka kena menunggu saja pasukan daripada RSG untuk melakukan kesilapan. Which is, itu persoalan kita sekarang. Macam mana pasukan RSG untuk turunkan kesilapan. Sebab sangat-sangat sukar untuk kita melihat bagaimana pergerakan yang akan dilakukan oleh pasukan Homeboys. Nak tak nak, mereka kena main secara satu unit. Pastikan. Ya. Turunkan kesilapan ke kurangkan kesilapan? Lebih kurang. Lebih kurang. Okay. Kurangkan kesilapan. Dan itulah apa yang mereka lakukan sekarang ini. Di mana target priority mereka, terutamanya daripada Storm, mereka akan terus sahaja menangkap Zon. Tak kira kat mana ada siapa-siapa kat depan pun, mereka akan cari Zon terlebih dahulu. Tak ada pick off berbanding tak ada orang boleh tangkap Demon Kite. Dalam masa yang sama sekarang ni, pasukan RSGMY perlu berhati-hati dengan Ryzel. Dia akan jadi kunci kalau pasukan Homeboys menang. Ini adalah wataknya. Ya benar. Ryzel dia adalah time bomb kepada pasukan Homeboys sendiri untuk diberikan kepada RSGMY. Di mana mudah untuk dia habiskan nyawa dengan adanya siapnya item beliau. Namun sekarang ni kita boleh lihat bagaimana perebutan sekali lagi Lord di kawasan top lane ini antara Chibi dan juga Demon Kite. Demon Kite seharusnya ingat bahawasanya Retribution Chibi adalah cukup kuat dan mungkin hari ini dia kenal Chibi siapa lah. Ya, mungkin dia dah kenal. Tapi sekarang ni ada satu pergelutan yang cuba dilakukan oleh kedua-dua pasukan. Chibi, dia asal. Loyal telah hancurkan Chibi. Tiada lagi dalam Warlord. Dapatkan Lord tersebut. Ada sebab kenapa Warlord ada Lord dalam namanya. Tiada Chibi, no problem. Dan sekarang Zon terkena damage. Dia akan dikorbankan. Loyal mendapatkan kill tersebut. Sanggup hati untuk RSGMY. Wow, double kill untuk Loyal. Demon Kite, hari Immortality masih lagi berjaya untuk diselamatkan. Tetapi lihatlah sekarang ni, watak utama pasukan Homeboys, Ryzel, dia akan terpaksa mengambil semua resources untuk pastikan pasukan RSGMY agak sedikit mengalami kekurangan daripada untuk mendapatkan buff-buff. Dan dalam masa yang sama, dia jumpa. Tak sempat dia untuk keluar, tak sempat dia untuk recall. Dan sekarang ini mungkin akan dikorbankan sebab Ripo terkena damage daripada Ryzel bersorangan diri. Tak boleh nak larikan diri. Haga tidak sempat untuk dibuka. Dan Loyal. Inilah kesilapan yang tidak seharusnya dilakukan. Tapi Ryzel sekarang ini masih lagi dominate. Double kill. Ryzel dapatkan kill. Dan pasukan Homeboys menang secara mengejutkan.